Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Syarul Islam dalam edisi Sukan malam ini. Peruntukan sebanyak RM240 juta ringgit untuk pelaksanaan program podium bermula 2022 hingga 2025 menaikkan semangat persatuan-persatuan sukan kebangsaan untuk mempersiapkan atlet mereka ke Temasya Sukan Si Hanoi Mei depan. Perkara itu dilontarkan Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM Tan Sri Muhammad Nurza Zakaria yang mempengerusikan mesyuarat jawatankuasa pemilihan ke acara Dui Tahunan itu yang berlangsung selama 2 hari di Wisma MOM. Selepas pengumuman menteri bahawa program podium untuk tahun-tahun ini dan tahun-tahun berikutnya 60 kali 4 tahun, ia melihat bahawa hari ini MSN berada dalam keadaan yang agak baik ya. Oleh itu kita lihat bahawa dari segi mood persatuan-persatuan sukan itu bila program-program di bawah JKK dan program-program yang telah sebelum ini diletakkan bersama-sama di bawah MSN menunjukkan bahawa ada kesinambungan. Kita lihat bahawa persatuan-persatuan sukan menerima berita ini dengan baik dan mereka mempunyai semangat yang berkobar-kobar untuk meneruskan perjuangan mereka atas nama negara Malaysia. Dalam sidang media yang berlangsung selepas mesyuarat tersebut, beliau memaklumkan kontingen negara ke Hanoi kali ini akan mengambil bahagian dalam 40 jenis sukan daripada 43 yang dipertandingkan. Menurutnya setakat ini seramai 333 atlet lelaki dikenal pasti membabitkan 121 kategori A dan 212 kategori B, manakala seramai 241 atlet wanita dengan pecahan 96 kategori A dan 145 kategori B. Namun jumlah itu dijangka akan meningkat kerana masih terdapat beberapa lagi acara sukan yang akan berlangsung minggu ini membabitkan sukan olahraga, renang dan e-sukan. Temasya Sukan C kali ini dijadualkan berlangsung dari 12 hingga 23 Mei 2022.